Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. InsyaAllah pada hari ini kita akan sambung, kita akan teruskan lagi pengisian berkaitan kesan khas untuk bulan Ramadan. Pertamanya kita kena tahu bulan Ramadan ini yang mana bulan yang sinonim dengan berpuasa. Bila sebut bulan Ramadan ni, kita akan faham benda pertama dalam kepala kita adalah puasa. Dan kita kena tahu puasa ni adalah wajib ke atas umat Islam yang mampu. Ini berdasarkan ayat Al-Quran dan juga hadis Nabi SAW. Yang pertama, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang yang beriman, diwajibkan kepada kamu berpuasa seperti mana diwajibkan kepada umat-umat terdahulu. Moga-moga kamu tergolong daripada orang yang bertakwa. Yang kedua, berdasarkan hadis Nabi SAW, bunyal Islamu ala khams, syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa hajjil bait wa shaumi Ramadan. Dan hadis lain, antaranya hadis Umar yang mana Jibril datang, ditanya kepada Nabi apakah dia itu keiman, apakah dia ke Islam. Di dalamnya disebut tentang puasa bulan Ramadan. Dan ini menjadi dalil bahawasanya bulan Ramadan ni antara benda besar adalah diwajibkan kita berpuasa, dan juga ijma' para ulama. Bila kita tahu bahawasanya benda ni tiada lagi keraguan lagi bahawasanya memang wajib puasa, maka kita kena puasalah. Kita kena puasa. Berbeza kalau mungkin perkara lain yang sunat sebagainya yang mungkin boleh dibahaskan lagi, tapi puasa ni perkara yang sepakat semua bahawa dia wajib. Dan hari ini sedikit dalam ruangan yang sebentar ini, ruangan yang singkat ini, kita nak ceritakan sedikit tentang beberapa hikmah yang kita dapat pada puasa. Sebab kita kena tahu syariat Islam ni dia ada datang bersama dalil, ada datang bersama hikmah. Yang mana hikmah ni ada kalanya kita dapat tahu, ada kalanya kita tak tahu, tapi sebenarnya semua ada hikmah. Kita yang tak tahu. Antara hikmah berpuasa ini, pertamanya dia adalah peluang untuk kita beribadah kepada Allah. Satu cara beribadah kepada Allah lah, selain pada solat, selain pada zakat, selain pada ibadah lain, antaranya adalah berpuasa. Dan dia adalah bukti ketaatan kita kepada Allah. Sebab apa? Bila kita berpuasa, kita menahan lapar, kita menahan dahaga, menahan syahwat kita. Semua tu dalam satu masa tempoh masa yang tidak kejap lah, satu hari sebagainya. Dan setiap orang dia ada dia punya kesusahan masing-masing. Tapi sebab kita betul-betul beriman pada Allah, maka kita berpuasa. Bila turunnya ayat Quran, turunnya hadis untuk suruh puasa, kita berpuasa tanpa banyak persoal. Itu pertama. Yang kedua, berpuasa ini adalah menjadi sebab kepada kita memperoleh takwa. Takwa ni maknanya satu tingkatan yang tinggi, tentang keimanan yang tinggi. Jadi antara kita nak dapatkan takwa, caranya adalah dengan berpuasa. Di banyak cara lain, antaranya kita buat sekali Allah suruh tinggalkan, sekali Allah larang, tapi salah satunya adalah kita berpuasa. Yang ketiga, berpuasa antara hikmah dia adalah satu medan latihan untuk kita nak melawan nafsu syahwat. Yang mana nafsu syahwat kita ni, nafsu makan, nafsu minum, nafsu untuk berkata-kata benda yang tidak baik, nafsu untuk bersama dengan isteri kita sebagainya. Dan ketika bulan puasa ini, kita menahan pada siang hari, yang mana Allah kata kita kena tahan. Tapi pada waktu malam kita dibenarkan untuk makan, minum dan juga bersama isteri contohnya lah. Jadi ini adalah satu medan untuk kita latihan kita. Dan dia juga sebenarnya adalah satu peluang untuk kita nak menyempitkan laluan darah untuk syaitan lalu. Bila kita buat amal ibadah, kita berpuasa, ini adalah laluan, cara untuk kita nak kecilkan laluan syaitan. Dan antara lain benda yang selalu kita nampak, berpuasa ni untuk kita lebih banyak bersyukur, lebih banyak bersyukur dengan nikmat yang Allah bagi. Sebab apa? Bila kita puasa, kita akan rasa berapa ramai yang susah, terutama zaman sekarang ni, yang mana kita dalam keadaan yang agak kritikal. Ketika dari sudut ramai orang yang kehilangan punca kewangan, punca pendapatan sebab Covid, contohnya tak boleh bekerja sebagainya. Yang bekerja tak secara tetap, secara kontrak sebagainya, ramai yang kehilangan. Ketika itulah kita akan rasa bagaimana orang tak makan, bagaimana orang susah bila kita berpuasa. Bila kita selalu ada makan setiap hari, kita tak rasa. Tapi bila kita rasa, laparnya macam mana orang yang lapar tak ada makan, kita rasa, hari ni aku tak ada makan. Bagaimana orang yang bertahun-tahun hanya makan, contohnya hanya makan nasi tak ada lauk, contohnya. Kita akan rasa bahawasanya tidak semua orang tak sama macam kita. Dan antara hikmah lain adalah
kita akan dapat faedah daripada puasa ni dari sudut kesihatan. Sudut kesihatan contohnya apa? Antaranya kita akan kurang makan lah. Kurang makan, kecuali kalau kita cover balik dengan buka puasa terlalu banyak, lain cerita lah. Keduanya, antara bagusnya puasa ni, dia menyebabkan kita makan ikut waktu yang tetap. Dan inilah antara prinsip penting dalam cara makanan ni, dia kena ada waktu makan yang tetap. Macam contohnya kita makan pagi, sahur dan juga buka puasa. Kalau waktu lain lapar makan. Lagilah zaman-zaman tengah PKP ni, memang makan saja. Jadi bila puasa ni dia ada jadual. Jadual ni antara tips kesihatan dalam makanan yang sangat penting. Dan antara caranya bulan puasa ni lah untuk melatih kita. Itu yang boleh buat lah. Dan dia bila bulan puasa ni, dari sudut kesihatan, dia bagi masa atau ruang untuk penghadaman kita ni berehat. Dia perlukan sedikit lah kena rehat. Setiap masa bekerja, baru nak rehat, makan lagi. Jadi puasa ni adalah waktu yang terbaik untuk sistem penghadaman kita ni berehat sebentar. Itu antara beberapa hikmah lah. Hikmah ni yang kita dapat keluarkan daripada berpuasa ini. Wallahu alam, setakat saja pada pertemuan kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.